What's up everybody, kita bertemu lagi di video aku yang terbaru. Sekarang ni kita berada dekat garden. So kali ni aku nak buat satu review tentang BOYA WM4 Pro yang wireless microphone baru yang aku beli baru-baru ni daripada 11 punya sale dekat Shopee. So kali ni kita nak tengok power tak power, bagus tak bagus microphone ni. Kita check it out. So, apa yang aku boleh dapat daripada BOYA ni, aku cakap memang antara mikrofon yang terbaik yang aku pernah pakai dan bagus untuk orang yang baru nak mulakan dia punya career sebagai YouTuber. Sebab mikrofon dia sound dia sangat jelas macam korang dengar sekarang ni. Untuk buat ASMR lagi baik, aku cakap. So, kalau siapa yang nak beli memang boleh beli dan hasil dia memang sangat memuaskan. Dan aku ingat dia pergi kot sampai sana tadi. Kita boleh pergi, aku ingat dia tulis kat dalam ni 50 meter memang jauh lah, lari pun penat lah. So siapa yang nak buat prank boleh pakai benda ni, lagi bagus. So kat sini apa lagi yang kita boleh katakan, korang boleh beli BOYA WM4 Pro K2 ni. Harga dia dalam 500 macam tu lah. Tengok juga kalau ada promosi dia mungkin lebih murah sikit ataupun mahal sedikit je. Lebih kurang dalam lingkungan macam tu. Sebab masa aku beli ni promosi 11 harga dia 480. So check it out. Jauh jauh juga lah. Berapa jauh dah ni? Jauh dah ni. Sekarang aku ingat ada 30 meter dah, 40 meter dah. Sebab dia kata dalam 50 meter benda ni. So sekarang ni agak jauh dah ni. So testing mic, testing, kita tengok ada lagi tak? Ada lagi tak? Ada lagi tak? Testing mic, testing. Jauh dah ni. Jauh dah. Boleh pergi lagi. Berapa jauh ni? Boleh lagi. Jauh ni. Serius. Tak tahu connection tu dapat tak dapat. So mic test. Sekarang aku ingat kita dah ada hampir 50 meter. Boleh pergi lagi. Aku pun dah tak berapa nak nampak lah sana. Dah mati. Zoom. Okay, apa yang paling best sekali tentang BOYA ni, WM4 Pro ni, dia aku suka bila kita beli ni, one set ni, satu kotak ni, dia dapat macam-macam. Kau boleh dapat barang untuk wire kabel untuk pergi ke DSLR, untuk pergi ke smartphone, dan macam-macam lagi. Ada wire, beberapa wire lagi. Dan kau dapat, yang ini aku beli, dapat 2 transmitter dan 1 receiver. So bagi aku memuaskan dan aku boleh bagi 9/10 untuk produk ni, untuk mikrofon ni. Suara dia pun jelas. Aku nak buat ASMR pun lepas ni lebih baik. So apa lagi, korang jangan lupa untuk subscribe, like and share aku punya channel. Mic. Pia.
Okey, kepada yang tak tahu, Country Garden ni dia ada pantai sini, korang boleh tengok sini pantai, dan dia ada kolam renang. Pada yang nak datang untuk melancong boleh datang ke Country Garden ni. Kita ada Starbucks depan sana, kita ada kedai-kedai makan, kita ada kedai runcit depan sana, dan ada mini market sana, semua ada. Dan akan datang dia akan buka Aeon kat depan sana. So, yang mana datang JB tu mesti singgah sini. Check it out. So guys, kalau korang enjoy dengan video aku ni, kalau korang boleh tekan like and subscribe. Kita bertemu lagi di video yang akan datang. Stay awesome, keep smiling. I see you guys on my next video.